Kita juga sekali lagi ingin menasihatkan semua penerima-penerima vaksin, bakal penerima-penerima vaksin yang akan datang ke tempat ini dapat memastikan waktu temu janji dipatuhi sepenuhnya bagi mengelakkan daripada berlaku kesesakan di tempat ini. Jadi itu yang lebih utama, iaitu jangan datang terlalu awal dan jangan pula datang lambat. Dan bagi mereka yang dikategorikan sebagai kontak rapat yang telah diarahkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia untuk dikuarantin, walaupun telah mempunyai janji temu, tidak perlu datang ke sini. Boleh buat janji temu yang baru. Kerana kalau mereka datang ke sini, jika kita dapat kesan, mereka ini sebenarnya melanggar arahan daripada KKM, iaitu melanggar kompaun, dan kita boleh ambil tindakan kompaun ke atas mereka kerana mengingkari arahan perintah kuarantin walaupun mereka mempunyai janji temu pada tarikh-tarikh yang telah ditetapkan. Jadi mereka secara automatik janji temu mereka itu akan terbatal sekiranya mereka dikategorikan sebagai kontak rapat yang perlu menjalani kuarantin di rumah. So, janganlah datang ke sini kerana ia akan membahayakan semua penerima-penerima vaksin yang lain ataupun mereka yang bertugas di sini. Itu sangat penting yang perlu dipatuhi dan diambil tindakan oleh bakal-bakal penerima vaksin. Jangan khawatir, janji temu baru akan ditetapkan kemudian sekiranya mereka ketika pendaftaran itu berjaya dan selepas itu dikategorikan sebagai kontak rapat dan perlu menjalani kuarantin di rumah. So, jangan risau, temu janji baru ataupun janji temu baru akan dibuat kemudian.